Hai, Assalamualaikum guys. Korang semua apa khabar? Seperti biasa, aku selalu mendoakan agar korang dan keluarga sihat-sihat selalu dan dijauhi dari wabak COVID-19, insya-Allah. Pada kesempatan kali ini, aku akan membahas sebuah filem paranormal yang bertajuk It Came From Below. Filem yang bergenre horror thriller ini diterbitkan pada tahun 2021. Sebelum kita mulakan pembahasan, kalau korang suka dengan konten dari channel ini, jangan lupa untuk subscribe. Tanpa menunggu lama, mari kita mulakan pembahasan. Filem ini mengisahkan tentang perjuangan seorang wanita yang bernama Jess untuk mengungkapkan penyebab kematian ayahnya, di mana pengembaraan ke gua yang berakhir dengan tragedi ngeri ayahnya yang akhirnya mati gara-gara pengembaraan tersebut tidak sempat menceritakan apa sebenarnya yang ia alami. Lalu, Jess pun mengajak kawan-kawannya untuk mengembara ke gua tersebut untuk mengungkapkan misteri tentang kematian ayahnya, sekaligus ingin mencari tahu apakah sebenarnya yang berada di dalam gua tersebut. Filem ini dimulakan dengan dilihatkan kepada kita keberadaan sebuah gua yang terpencil di tengah hutan. Di pendalaman gua tersebut, terlihat seorang peneroka gua yang sedang cemas kerana merasakan dirinya telah diintai oleh sesuatu yang misteri. Di dalam keadaan yang cemas itu, dia pun mula mencatat tentang kejadian hal-hal yang aneh yang dia alami di dalam gua tersebut. Di saat semua rakan penerokanya yang lain tiba-tiba menghilang, dia kemudian melihat salah satu rakan penerokanya yang di dalam keadaan tidak baik dan cemas. Beberapa detik selepas itu, makhluk misteri di dalam gua mula menarik wanita itu. Setelah melihat wanita itu ditarik, lelaki ini yang tidak mampu berbuat apa-apa pun mula melarikan diri dengan selaju-lajunya. Kemudian, di saat tidak berdaya oleh kerana terlalu kepenatan, lelaki ini pun cuba mengingati hal-hal yang dialaminya tentang apa yang sebenarnya ia ketahui dari makhluk misteri di gua itu, dan filem pun dimulakan. Beberapa hari telah berlalu, kemudian kita terus dilihatkan dengan babak seorang wanita yang juga watak utama yang bernama Jess, di mana Jess adalah anak dari lelaki yang baru kita lihat di babak awal tadi, dan malangnya, ternyata kesedihan Jess ini adalah disebabkan ayahnya yang telah pun meninggal oleh kerana kejadian tadi. Jess yang sedang bersedih tentang kematian ayahnya sedang melakukan wawancara online. Jess pun mula menceritakan tentang kepribadian ayahnya yang selalu dianggap gila dan suka mengada-adakan cerita oleh semua orang. Sedangkan Jess begitu yakin bahawa ayahnya yang juga seorang ahli geologi mengetahui sesuatu yang tidak diketahui mana-mana orang. Setelah wawancara itu selesai, Jess pun menemui rakan karibnya yang bernama Sam. Lalu Jess menunjukkan buku nota milik ayahnya yang mencatatkan segala kejadian aneh yang berlaku di gua berkenaan. Kemudian, Sam yang mula terlihat seperti ingin tahu pun mula membaca semua yang ditulis di buku tersebut. Lalu, Sam mengajak Jess untuk pergi ke gua itu supaya dapat membantu Jess membuktikan kepada semua orang tentang kebenaran yang sesungguhnya dialami oleh ayah Jess. Setelah diajak secara bersungguh-sungguh oleh Sam, sudah tentulah Jess merasa sangat senang hati dan bercampur perasaan ingin tahu tentang apakah yang sebenarnya dialami oleh ayahnya. Dan setelah bersetuju dengan rancangan Sam, mereka pun merancang untuk melakukan perjalanan pada hari esok. Di keesokan hari, Jess dan Sam yang telah siap dengan kelengkapan mereka pun langsung menemui rakan mereka yang lain yang bernama Marty dan Joanna yang turut diajak oleh Sam. Kerana menurut Sam, makin ramai orang sudah tentulah makin selamat untuk mereka mengembara ke gua itu. Tapi sudah tentu ke selamat? Apabila sudah berkumpul, Marty dan Joanna pun sudah tidak sabar lagi untuk melakukan pengembaraan ke gua misteri itu oleh kerana memikirkan pengalaman yang menyeronokkan. Sebelum berangkat pergi,
keempat-empat mereka pun mengisi perut sambil bercerita tentang keadaan gua yang tidak banyak diketahui oleh orang lain. Di dalam buku nota ayah Jess, Marty melihat gambaran makhluk aneh yang dikatakan berada di dalam gua yang misteri itu. Lalu, Marty pun menganggap mungkin makhluk ini adalah alien atau varian manusia purba yang belum diketahui orang. Pada ketika ini, Sam dan Joanna merasakan jika mereka berjaya merakam penampakan makhluk itu, mereka akan terkenal dan kaya raya. Dan lain pula bagi Jess, dia menganggap jika perkara tersebut berjaya dilakukan, dia dapat membuktikan kepada semua orang bahawa cerita dari ayahnya itu adalah benar. Orang tidak lagi menganggap bahawa ayahnya gila. Dipendekkan cerita, mereka berempat pun akhirnya tiba di kawasan yang berdekatan dengan gua misteri itu berada. Dengan semua kelengkapan, mereka pun berjalan menuju ke tempat penjaga gua. Sesampainya mereka di tempat itu, mereka pun bertemu dengan orang yang menjaga gua tersebut, dan Marty pun mula meminta izin untuk masuk ke gua misteri itu. Akan tetapi, penjaga-penjaga itu seolah merahsiakan keberadaan gua tersebut dan melarang mereka untuk pergi ke sana. Mungkin disebabkan tidak mahu membahayakan mereka, kan? Setelah dilarang, mereka yang nampak tidak peduli dengan larangan itu pun bergegas pergi dari situ dan tetap ingin melakukan perjalanan ke gua tersebut. Dipendekkan lagi cerita, mereka yang sedang melakukan perjalanan pun berhenti dan mula memasang kemah oleh kerana hari pada waktu itu pun sudah hampir gelap. Beberapa jam selepas itu, waktu pun berganti malam. Jess yang sedang memikirkan ayahnya pun mula menceritakan kepada kawan-kawannya tentang ketika ayahnya dirawat di hospital. Dia menyesal kerana tidak dapat bersama ayahnya sebelum ayahnya meninggal, sekaligus tidak mengetahui cerita yang sebenar dari ayahnya tentang apa sebenarnya yang dialami oleh ayahnya ketika di gua itu. Waktu berganti waktu, malam pun semakin larut dan kemudian mereka pun tidur. Sewaktu semua orang sedang nyenyak tidur, Marty kemudiannya tersedar oleh kerana terdengar suara yang aneh. Walaupun dalam keadaan takut, Marty tetap memberanikan dirinya untuk memeriksa suara apakah sebenarnya yang didengari olehnya. Tanpa Marty menyedari, saat inilah lembaga hitam baru sahaja melintas di hadapannya. Oleh kerana Marty tidak perasan akan hal itu, Marty pun berpatah balik ke kemah untuk menyambung tidur. Pada keesokan harinya, mereka pun mula melanjutkan lagi perjalanan ke gua yang disembunyikan oleh para penjaga tadi. Namun, dengan petunjuk dari buku nota ayahnya Jess, mereka tanpa mengalah tetap terus mencari tempat terletaknya gua itu. Setelah sampai di suatu tempat yang sama seperti yang ditulis di buku nota ayah Jess, Jess merasa hairan kerana tidak melihat keberadaan gua di situ. Tapi, secara tiba-tiba, Marty mula mendengar suara aneh yang didengarinya dari arah yang lain. Setelah mereka melihat Marty dengan begitu yakin mengajak mereka ke arah suara yang didengari Marty itu, lalu mereka pun secara beransur-ansur mengikutinya. Dan tidak jauh dari tempat itu, akhirnya gua itu pun dijumpai. Tanpa menunggu lama, mereka pun mula mempersiapkan diri masing-masing untuk menjelajah ke gua tersebut dan mencari tahu tentang bunyi yang didengari Marty tadi. Ketika sudah memasuki gua, mereka pun mula berjalan di dalam gua yang terlihat begitu gelap dan memiliki banyak lorong. Semakin lama dan semakin jauh mereka menerokai gua, Jess kemudiannya terlihat sedikit bingung apabila membaca petunjuk yang tertulis di buku nota ayahnya. Setelah dibaca lagi, di catatan buku nota ayahnya itu tertulis bahawa ayahnya pernah mendengar suara aneh dari makhluk yang disebutnya sebagai The Whisper. Makhluk apakah? Adakah lebih seram berbanding hantu Kak Limah? Tidak lama selepas itu, Marty sekali lagi merasakan bahawa terdapat sesuatu yang aneh. Lantas lepas itu, mereka bertiga pun mula mengikuti Marty yang terlihat seperti sedang mencari sesuatu. Kemudiannya, Marty menuju ke tembok gua yang terlihat mempunyai banyak simbol-simbol yang aneh.
Namun, ternyata simbol itu pun tertulis di buku nota milik ayah Jess. Dan tidak lama kemudian, sebelum mereka mengetahui simbol apakah itu, Marty pun merasa cemas kerana simbol di tembok yang disentuhnya itu mengeluarkan darah. Dan selepas itu, secara tiba-tiba, 3 orang yang tidak dikenali datang menyerangnya. Di dalam keadaan yang cemas itu, ternyata Marty hanyalah berhalusinasi dan 3 orang itu rupanya adalah Jess, Sam dan Joanna. Lalu di saat inilah Marty pun melarikan diri dengan selaju-lajunya. Tanpa diduga, Marty pun terperosok masuk di dalam lubang yang terdapat di dalam gua tersebut. Lalu, Joanna yang dalam keadaan panik pun mula berkata bahawa dia ingin keluar dari gua tersebut. Namun, Sam yang cuba melarangnya pun mula dimarahi balik olehnya dengan berkata, "Aku tak kira, aku nak keluar, mampu pi." Setelah Joanna tetap bertegas untuk keluar dari gua itu, Sam dan Jess pun mula tidak memperdulikannya dan mula berjalan mencari Marty. Ketika ini, tali yang dijadikan penanda jalan di gua itu pun sudah sampai ke penamat. Mereka pun mula mendengar suara aneh. Kemudian, mereka mula melihat penampakan makhluk yang seakan hantu. Lantas lepas itu, mereka pun mula melarikan diri secara lintang pukang. Saat ini, scene beralih kepada Joanna yang sedang mengikuti tali untuk keluar dari gua tersebut. Lalu, secara tidak disangka, tali itu seperti telah diputuskan. Tidak mengalah akan hal itu, Joanna pun mencari jalan keluar menggunakan lampu pada helmetnya. Namun, secara tiba-tiba, Joanna mula mendengar suara aneh. Setelah mendengar suara itu, Joanna yang nampak mengeluarkan telefonnya mula merakam suara itu. Siapa sangka kan, jika dia dapat keluar hidup-hidup dengan suara yang dirakamnya, dia akan jadi terkenal? Namun, sayang 1000 kali sayang, ketika Joanna sedang merakam dan pada waktu yang sama makhluk itu terlihat, storage di telefonnya pun mula kehabisan. Kemudian, shit! Setelah shit dilaungkan, makhluk yang ngeri ini terus membunuh Joanna. Scene kemudiannya beralih kepada Marty. Seperti yang dilihat, dia masih lagi pingsan. Dalam keadaan itu, rupanya Marty ditemani oleh rakan-rakan ayahnya Jess yang terlihat sangat aneh. Dalam keadaan itu juga, ternampak sosok seorang wanita yang mengerikan, terlihat seperti ingin membunuhnya. Nasib menyebelahi Marty apabila Sam dan Jess datang pada waktu yang tepat dan berjaya menyelamatkan Marty. Lalu, dengan terpaksa, Marty menyembelih wanita itu dengan batu yang tajam. Kemudian, Marty pergi mendapatkan Sam dan Jess untuk mengajak mereka supaya segera berambus dari tempat yang ngeri ini. Oleh kerana Marty yang masih dalam keadaan berhalusinasi, kepanikannya itu pun mula membuatkan orang-orang yang aneh itu menyerang. Di tengah pergelutan itu, Sam menyuruh Jess untuk mencari bantuan sementara Sam cuba mengalihkan perhatian. Kemudian, di saat Sam menemukan jalan mati, Sam merasa hairan oleh kerana orang-orang itu pun berhenti mengejar. Sam pun merasa tidak sedap hati. Ternyata, orang-orang ini adalah hamba kepada makhluk misteri di gua ini. Setelah dikerjakan oleh mereka dan terluka parah, Sam lalu digembeng pula oleh orang-orang ini. Seperti yang korang lihat sendiri, sudah tentulah gua ini sangat berbahaya kan? Kalau korang, adakah korang mempunyai keberanian untuk ke tempat yang korang sudah tahu berbahaya? Kalau aku, memang tak kelapak lah aku nak pergi sana. Apakah yang terjadi setelah Sam digembeng? Adakah Jess berjaya keluar dan mendapatkan bantuan? Dan bagaimana pula keadaan Marty? Kalau korang tertanya-tanya dengan jalan cerita selepas Sam digembeng, atau korang tertanya-tanya dengan ending dari cerita ini, aku sertakan link di bawah untuk korang tonton filem yang bertajuk It Came From Below ini. Seperti biasa dan selalu, aku mendoakan agar korang dan keluarga sihat selalu dan dijauhi dari wabak COVID-19.
Amin ya rabbal alamin. Dan tak lupa juga, kalau korang suka dengan konten dari channel ini, jangan lupa untuk like dan subscribe supaya aku lebih semangat untuk upload video-video di masa yang akan datang. Sampai di sini saja pembahasan dan review kita untuk kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Gerak lu. Assalamualaikum.